dua style. Oh. Itu loh. Itu buka satu dulu. Skip je lah. Kita tak payah aku nak ni ya. Lah. Ada lighten. Bantai kau. I done with ACA rank game. Okay, tu semua minus tu. Double down? I can't play rank anymore for today. Ras pun trigger. Gaben tak nak kasih ni. Aku dapat kotak-kotak lawan kotak. Dapat gol. Aduh. Thanks. Gol buka nanti. Dia berapa? Apa cepat? Thanks Gaben. Cepat gila. Yang ke 7 dapat gol. Aku yang 11 baru dapat. Oh. Thanks Lord Gaben. Yang kali ni macam lagi senang walaupun. Oh. Sebab dia letak very rare, bukan ultra rare. Oh, kotor. Necro one more. Kotor face good. Kotor lawa tu serius. Gaben give me Necro Gaben. No necro for you. Next. Like TI 7 catch and TI 8 emo 1. Necro please. You have 50 treasure. No wait, no RRA for you. Gaben please, RNG. Gaben don't scam us me please. Easy scam. Nice scam. Oh, goal! Oh! Another goal. Oh, why? Kok another kotol? Oh! Gable, please. Dapat. Micro. Dapat stack goal tu kan? Dapat stack kotol, okay. Tapi gol tu ada 3 je dalam ni. Tahu. Lina, CK, Quartz. Gable please, Necro. No Necro for you, my friend. Necro. Gable please. Gable please, give me the chance to pay you again. Scam, Skamas. Skamas is back. Oh no, Skamas. Oh no, not like this. No, Gaben please. Adri dapat 2 bagi 1. Sub medic kit. Oh, kotor lagi. Kotor game ni mana? Wait, how many left? Oh no, GG got scam. Yeah. Time to open gold. Tak dapat ke? Tak dapat necro. Oh, gold. Please RNG. Lina play RNG. RNG. Fuck. Okay. Apa? Last one. Okay. Watch please. Lina please. Watch bagi aku. No. Watch. Adri bagi aku. Oh no. Give me watch please. Dapat treasure one. Buka dulu. Mana tahu dapat slug kan. Tak ada makna the first slot. Dapat kicking. Mongkak eh. Mongkas. Dapat slot kan? Aku sayang Gaben. Gaben please. You love me. Okay. Mongkas. Alright GG. We done.